وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. صلى الله وسلم عليه. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، أتفتي جيرة العالمين، يا أهيل الجود وال كرمي، يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عتفت جيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم، يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عتفت يدي العالمين، يا أهيل الجود والكرم، ككاسكتان نبي محمد، دمبا أنكتان نبي محمد، بمبت كتاب نبي محمد، إدلا كتاب نبي محمد، يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عتفت جيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم، تولدا كتاب نبي محمد، فرندو كتاب نبي محمد، جنجون كتاب نبي محمد، فنوتا كتاب نبي محمد، يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عتفت جيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم، صلاة والسلام تتبدى مو أنك ولا سم نبي بنجو حجبو بتابا حسرات ingin bertemu kami semua selalu rindu datanglah wahai sang kekasihku hadirlah dalam mimpi indahku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
العالمين يا أهيل الجود والكرم الله ربي كمهن دعاء agar diampun sebab dosa jadikan kami insan yang mulia hati yang ikhlas juga sejahtera kumpulkan di syurga kumpulkan kami dan keluarga bersama Nabi kekal syurga ya Rasulullah salam عشاني والدي عتفتي يجيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم الله ربي كمهن دعاء agar diampun segala dosa jadikan kami insan yang mulia hati yang ikhlas juga sejahtera kumpulkan bersama Nabi kekal di syurga kumpulkan kami dan keluarga bersama Nabi kekal di syurga ya Rasulullah سلام عليك يا رفيع الشان والدرجي حتى فتي جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج حتى فتي جيرة العالمين يا أهيل الجود كراميم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد دعاء yang ke-27 قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين اللهم صل على سيدنا محمد دعاء yang ke-27 دعاء berjaya dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya musabbibal asbab, ya fatihal abwab, ya sami'al aswans, ya qadiyal hajans, ya mujibad da'awans. Allahumma ja'alna minan najihin. Ya musabbib al-asbab, wahai Tuhan yang menjadi sebab segala asbab. Ya fatih al-abwab, wahai Tuhan yang membuka semua pintu. Ya sami al-aswas, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wahai Tuhan yang mendengar semua suara. Ya qadhi al-hajat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wahai Tuhan yang menerima semua hajat. Ya mujib al-da'awat, wahai Tuhan yang memperkenan semua doa. Allahumma ja'alna minan najihin, wahai Tuhan jadikan kami termasuk di kalangan orang-orang yang berjaya di dunia dan juga di akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya musabbib al-asbab, wahai Tuhan yang menjadi sebab semua sebab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam satu ayat yang Allah sebut, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, dan Allah mencipta kamu dan mencipta apa yang kamu buat. Allah Subhanahu wa taala mencipta kita dan mencipta semua yang kita lakukan. Sama ada perkara itu baik ataupun perkara itu buruk, semua itu ciptaan Tuhan. Maka sebab itu dalam rukun iman yang keenam ialah beriman dengan qada dan qadar, baik dan buruk daripada Allah.
kita wajib mempercayai dan meyakini bahwasanya qadar, qada dan qadar semua ciptaan Allah. Allah yang buat. Qada ialah tulisan di lauhul mahfuz. Tulisan awal sebelum tercipta manusia dan makhluk ni. Qadar ialah yang berlaku hari ini. Mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang Tuhan tulis sebelum Allah cipta kita dan cipta alam ini akan berlaku pada masa dan saatnya. Tak berubah sikit pun akan berlaku. Pasti akan berlaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka semua takdir-takdir kita, semua takdir-takdir kita dulu, semua takdir-takdir kita terlebih dulu sebelum ada kita. Dan ketika itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kata Allah, rufi'atil aqlam wa jaffatil suhuf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tulisan-tulisan sudah pun ataupun pena-pena sudah pun diangkat dan dakwat pun telah kering. Maknanya tunggu masa sahaja dia akan berlaku. Allah Subhanahu wa taala dalam sunnahnya, seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kamu tidak akan dapati sunnah Allah itu bertukar. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sunnatullah ialah setiap yang ia tentukan itu memiliki sebab-sebab yang tersendiri. Nak jadi macam ni dikena sebab dia hak ni. Nak jadi hak ni, sebab dia macam ni. Begitulah pada saat Allah nak memberi tugas kepada malaikat yang jaga nyawa manusia, iaitu malaikat Israel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ketika Allah nak bagi tugas kat dia, nak cabut nyawa manusia, ketika tu kata malaikat, kalau macam tu, akulah orang yang paling dibenci sekali. Sebab kerja aku cabut nyawa. Akulah orang yang paling, akulah yang tidak disukai sekali. Ketika itu Allah Subhanahu Wa Taala kata kepada malaikat Israel, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu kosong berapa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ketika itu Allah kata pada malaikat Israel, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, aku akan jadikan semua kepada kematian manusia ni, midi, dikit ni. Aku akan jadikan, masya-Allah sayyidina Muhammad, semua kematian manusia itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah dengan sebab-sebab yang tersendiri. Maka betul lah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ketika mana orang tu mati, kita akan kata mati pasal apa? Ha, jadi betul lah orang kata sakit tua. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dikatakan sakit tua, san jantung, accident dan sebagainya, COVID. Sebenarnya mati bila sampai masa dia, fa iza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mati ni bila mai, lewat pun tak, terawai pun tak, terlewat pun tak, sharp on time, tepat-tepat mati. Contoh kita kata macam siapa terbang hak pi belah apa New York Center di New York tu kan. Jadi dia bukan semestinya belaga tu masuk dalam bangunan tu baru mati. Mungkin lepas tu mati sebelum lah. Malaikat cabut sebelum tu. Nampak sebab ya. Kata mati, terbakar, meletup kapal terbang, langgar New World Center tu. Masalah Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Maka itulah yang disebut dengan ya musabbibal asbab.
Tuhan nak bagi kita murah rezeki, ada sebab dia. Apa sebabnya? Kita berdoa. Kita berdoa kat Tuhan. Jadi kita minta Allah murah rezeki kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita nak pandai, contohnya. Allah boleh tak bagi orang tu bijak tanpa sebab? Boleh. Tapi jarang berlaku. Dia tak semena-mena pandai, bijak. Tiba-tiba terhafal Al-Quran dalam diri dia. Boleh. Tapi benda macam tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jarang lah. Kalau jarang ni, orang Arab kata an-nadiru kal ma'dum. Jarang macam tak ada. Jarang hukum tak ada. Jadi kebanyakan ataupun semua perkara melalui sebab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, wahai Tuhan yang menjadi penyebab semua sebab. Ya Fatihal Abwab. Wahai Tuhan yang membuka semua pintu. Pintu ni ada yang nampak, ada yang tak nampak. Ada yang jenis zahir, ada yang jenis maknawi. Jenis maknawi ni tak kelihatan. Sebagai contoh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pintu hati kita. Bila mana kita buat operasi jantung, hati ni dia duduk di jantung tu. Ni dia panggil al-qalbu. Hal kerja duk pam tu, pam darah tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hati kita ni duduk di jantung ni. Tapi bila mana kita buat pembendahan jantung, orang tengok hak tu je. Hak ni masalah sayyidina Muhammad. Walaupun dia buat keluar daripada badan kita, tak atas meja, lepas tu doktor nak proses hak dalam ni, dengan makna hati kita dan badan kita dah tak berjantung, tapi jantung tu tetap dihidup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib, hati ni duduk di jantung tu. Hati duduk di jantung, tapi hati tu jangan duk faham hati hak merah. Hati hak merah orang panggil al-kabid. Al-kabid. Orang yang mengaji macam ni tak elok makan hati. Nanti tak boleh mengaji. Duk makan hati sedih kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak elok makan hati. Lepas tu orang tua kata, jangan makan. Ngaji tak pandai. Pasal orang tua nak makan. Allahumma salli ala sayyidina. Kita pun tak makan lah. Tapi bukan al-kabid tu. Hatu dia panggil al-kabidu. Al-kabidu wa tihal. Maknanya kabid tu mana hati, at-tihal tu mana limpah. Taib. Hati kita ni yang dia ada dunia dia sendiri. Kalau pen drive ni dia mesti tak mana pun lah, pen drive dia punya paling besar berapa? Berapa Najib? Paling besar 64. Ada hat. Hati ni dia tak ada hat. Perisian dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak ada hat. Dia boleh isi. Contoh kita kata ma'rifatullah, dia boleh isi seluah-luahnya tanpa ada sempadan, tak ada limit, unlimited. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okay. Hati kita ni dia ada pintu dah, pintu hati. Sebab setiap benda yang ada dunia, dia ada pintu dah. Contoh kita kata dunia langit ataupun alam langit. Kata ulama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, langit ni ada pintu. Maka sebab tu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Mi'raj, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Malaikat Jibril akan bagi salam, dan orang yang di balik pintu sana, pintu langit akan tanya, "Man? Siapa hang?"
Jibril. Jibril. Jibril wa ma'ai Muhammad, bersama denganku Muhammad, dibuka pintu langit. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita ni, kita nak Allah buka hati kita. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Wahai Tuhan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bukakan kami pembukaan orang-orang arifin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita ni, kita nak Allah buka pada kita pintu ilmu pengetahuan. Maknanya kalau kita mengaji, kita nak Allah buka hati kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila Allah buka pembukaan hati kita, pembukaan ilmu pengetahuan, macam-macam jenis pintu-pintu yang kita harap Allah buka kat kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka yang sebenarnya yang buka pintu hati ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagai contoh, Asy-Syaikhul Imam Ibn Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala, pada awal-awal perjalanan dia, dia tidak suka sufi. Bahkan dia termasuk di kalangan orang yang mengingkari kesufian. Satu masa orang ajak dia untuk berziarah Asy-Syaikhul Imam Abu Abbas Al-Mursi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi dia pun pi. Bila pi berziarah Sidi Abu Abbas Al-Mursi, tangtu jadi titik tolak ataupun point terbuka mata hati dia untuk menerima kesufian. Dan dia takjub. Akhirnya dia menulis satu kitab yang menjadi manual panduan kepada orang-orang yang nak berjalan kepada Tuhan, iaitu kitab Hikam Ibn Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala. Tuhan buka. Dan dia jadi murid yang paling kanan. Sebelum tu dia paling anti sekali pada Sidi Abu Abbas Al-Mursi, sampai jadi murid paling kanan sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka banyak orang yang Allah buka pintu hati. Seperti sana Khalid Al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu. Khalid Al-Walid ni, dia penentang Islam. Bila dia tengok setiap rumah ada orang masuk Islam, kalau tak ayah mak, kalau tak mak ayah, kalau tak mak ayah anak, kalau tak anak mak ayah, dalam rumah tu mesti ada seorang masuk Islam. Sampai Khalid kata, hai, berat ni. Maknanya dengan mudahnya orang masuk Islam, masuk Islam, masuk Islam, masuk Islam, masuk Islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampai fenomena ni Khalid sendiri rasa takut. Eh, lama-lama aku masuk Islam juga apa? Takut. Dakwah tu. Akhirnya Khalid Al-Walid ni, dia punya tak mau kat Islam, dia bergantung di kalamu Kaabah, dia minta, ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, engkau lindungkanlah aku daripada aku jadi orang yang masuk Islam. Sedangkan Allah itulah yang bawa, yang mendatangkan Islam. Dia minta kat Tuhan, aku tak mau Islam. Sebenarnya orang kafir Quraisy ini, mereka tak asing dengan nama Allah, sebab mereka berjiran dengan Baitullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah pun lepa tahu. Cuma lepa jadikan berhala ni perantaraan mereka dengan Allah. Allah tak nampak, jadi buat berhala. Itu dipanggil musyrikin, orang yang mensyirikkan Allah. Kalau kata Allah tu Tuhan, tak ada hak lainlah Tuhan. Tapi mereka buat hak lain Tuhan juga. Bukan sikit-sikit, beratus-ratus, 300 lebih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, kebatilan ni, walaupun kebatilan dia banyak, benak satu ya. Kebatilan dia banyak, benak satu ya.
Walaupun kita kata hak ni benar, ni pun benar, bohong, tak ada. Dalam dua tu satu je benar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadang-kadang yang membeza di antara dua tu punya haluihnya sebesar sorak rambutnya. Tu kita minta Allah, Allah bagi kat kita petunjuk untuk kita boleh pilih kebenaran. Di akhir zaman lagi susah. Kadang-kadang ulama pun penin. Hak mana betul ya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kecuali ulama yang ulama ni, mereka kadang-kadang mereka berijtihad. Jadi hak ni kata hak ni betul, hak ni kata hak ni betul. Itu dia panggil khilaf ulama. Lepas tu bila mana kita ambil sembahyang, kalau mazhab Syafi'i, tiga lain rambut ya. Seluk ayat, lepas tu buh di kepala. Walaupun walaupun kita, kalau tak pakai jari pun, pakai sugi. Seluk pun tak apa lah. Mazhab lain tak boleh. Dia kena sapu keseluruhan kepala. Ada khilaf kita mazhab Syafi'i dan mazhab lain. Apa situasi kita kena duduk? Dalam situasi itu, keluar daripada khilaf. Sunnah al-khuruj, al-khuruju minal khilafi sunnah. Keluar daripada khilaf hukumnya sunnah. Kalau begitu macam mana kita? Masalah Sayyidina Muhammad. Jadi, waktu sapu kepala tu basuh keseluruhan kepala. Jadi kita tu tak duduk dalam khilaf. Pasal apa? Sebab kita tak tahu mana hak betul. Yang sebenar pada sisi Allah, hak mana paling tepat, tak tahu. Sedangkan ulama ni mereka sudah ada authority untuk menghukumkan sesuatu. Tapi hak mana dua tak tahu. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang betul mendapat satu pahala, yang betul mendapat dua pahala, yang salah mendapat satu pahala. Yang betul mendapat yang pertama pahala ijtihad, sebab dia telah mengerahkan keseluruhan kemampuan yang ada pada dia untuk dia nak menelurkan hukum untuk orang ikut. Yang kedua pahala betul. Sementara kalau yang berijtihad tu salah, dia dapat pahala berijtihad tapi tak dapat pahala betul. Jadi untuk tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi ulama berijtihad, hak ni kata hak ni, hak ni kata hak ni. Dan ulama ni mereka tak akan berpakat di atas kebatilan pula. Main kita buat hukum macam ni. Kita pakat dengan kita pakat di atas satu kebatilan. Tak, ulama umat Muhammad Tuhan pelihara tuan tu. Lepas tu ulama disebut dengan mahfuz. Allah pelihara daripada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, daripada melanggar titah perintah dia. Tayyib. Kalau Rasulullah, Rasul-Rasul maka maksum. Allah pelihara daripada dosa. Ulama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah jadikan lepas mahfuz, mereka Allah pelihara daripada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mereka tersalah, mereka tergelincir daripada kebenaran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Jadi dalam dua ni mereka berijtihad. Hak ni kata ni betul, hak ni kata hak ni betul. Dalam dua tu ada yang ada yang paling betul dipanggil al-haq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya subhanallah. Maka kita harap kita ni ialah yang termasuk Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalam kelompok yang Allah bagi kita duduk dalam kelompok yang benar di akhir zaman. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Ha, kita minta Allah buka kat kita pintu mata hati. Sana khalik balik tak mau Islam awalnya.
sampai bergantung di kelambu Kaabah minta tolong Allah jangan bagi dia termasuk dengan orang yang masuk Islam. Tapi no, Tuhan tak mau. Tuhan nak dia termasuk dalam orang yang masuk Islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, ni dia panggil pintu yang Tuhan buka, pintu hati. Allah lah yang jadi pembuka kepada semua pintu-pintu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita pula iman kita ni, kita tak mau dia duduk di permukaannya. Orang munafikin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang munafikin, iman ni, iman duduk keluar lah. Tu pun iman tu bukan duduk di pintu, duduk meniti tak. Dia memang menyambak lah. Macam kilat sambak. Perang sekali. Berasa benar. Tapi hilang. Kita nak kita ni, iman kita ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan sakat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Duduk di permukaan, tapi masuk ke dalam hati. Tu kita minta ya Fatih al-Abwab. Okey, dia berlapis-lapis, berpengkat-pengkat orang soalan Sayyidina Muhammad. Taib, kita ni bukan setakat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita nak setakat duduk di permukaan, tapi kita nak sampai masuk ke alam dia yang dalam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mari sini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Sami'al Aswat, wahai Tuhan yang mendengar semua suara. Tuhan ni, kita dengar suara je. Tuhan bukan sakat mendengar suara, tak suara pun Tuhan dengar. Contoh tiang. Tiang ni kita kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tiang ni kita tengok je, tapi kita tak dengar tiang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tiang Allah dengar, kapet Allah dengar, dinding Allah dengar. Dengar apa? Sebab semua makhluk yang Allah cipta ni, tak ada satu pun yang tidak bertasbih kat dia. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardhi wa huwal azizul hakim. Apa sahaja di langit dan di bumi, semua bertasbih pada Allah. Cuma kita tak dengar aja, tapi Allah dengar semua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Maka sebab itu, di atas sifat dia yang mendengar semua perkara, termasuk suara, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka itulah yang dikatakan ciri-ciri dia sebagai Tuhan yang Maha Agung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bertasbih, berzikrullah. Kucing tu dia kata apa? Dia mengiau tu dia kata apa? Kucing ni dia panggil jenis binatang, dia sebut dengan minat tawafin, yang selalu belegar di sekeliling kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kucing ni dia mengiau tu dia kata ya Rahim. Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim. Tapi kadang-kadang orang tu, soalan Sayyidina Muhammad, dia tak tahu, dia tak ada ilmu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kucing yang duk mengiau kadang-kadang tu, dia duk makan di kedai. Makan di kedai. Soalan Sayyidina kucing ni minta, oh, dia langut kepala dia, dia mengiau. Orang yang tak tahu bahasa kucing ni, masalah saya nama, dekeh kucing dengan kaki pula. Oh. No? Kalau halau dengan tangan tu boleh keh lagi. Sepak dengan kaki pula. Sedangkan keluar daripada mulut kucing tu ialah ya Rahim. Mana apa ya Rahim? Tuhan yang Maha Penyayang.
Kalau Tuhan singkap, kita akan dengar dari mulut kucing ialah ya Rahim. Dia macam mulut kita juga, masya-Allah Sayyidina Ahmad. Ludah kita bila mana kita qada hajat, jangan ludah dalam singki, dalam mangkuk. Sebab lidah, sebab ayat liok kita ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ayat liok kita ni, ni kita baca Quran, kita zikrullah, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi muliakan laluan zikrullah yang lalu di ayat liok tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Jadi begitulah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita nak berzikrullah pun, nak berzikrullah ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, basuh mulut dulu, kumuk mulut dulu, sugi dulu, bersihkan dulu. Sebab dia nak jadi perjalanan ataupun laluan sebut nama Allah. Sebab itu sangat tak layak orang yang nak berzikrullah baru lepas merokok. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bersihkan dulu semua ni. Sebab dia laluan zikrullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay. Maka kucing ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kalau dia minta bagi, apa sahaja yang kita faham tu minta bagi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia orang minta ni jangan herdik. Sebab dalam Quran Tuhan sebut, wa ammas saila fala tanhar. Orang minta jangan herdik, Allah tak bagi. Kadang-kadang hak minta ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, minta sungguh-sungguh. Hari ni dia duduk di bank ni, hari ni dia duduk di bank ni, bila dia masuk dia kata sedekah pak cik, zakat pak cik. Minta tu, minta kena bagi. Bukan mesti bagi sampai ribu-ribu. Bagi kena bagi. Satu masa Sana Ali karramallahu wajha, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Sana Fatimah sakit. Bila Sana Fatimah sakit, ketika tu Sana Ali kata, Allahumma salli ala Sayyidina, wahai Fatimah, perkara dunia ni hang nak apa? Perkara dunia ni hang nak apa? Perkara dunia ni hang nak makan apa? Ha, macam tu. Sayyidina Fatimah ni, Allahumma salli ala Sayyidina, Sayyidina Ali oleh kerana dia ahlul akhirat, Sayyidina Fatimah pun ahlul akhirat. Dia tak tanya direct terus macam kita, nak makan apa? Tapi dia extend. Masalah sebab benda dunia ni nak makan apa? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kata Sayyidina Fatimah, dia nak makan buah delima. Jadi Sayyidina Ali karamallahu wajha, belik-belik duit, adalah duit, abang nak beli buah delima. Pi beli buah delima. Sampai tengah jalan, Sayyidina Ali tengok satu orang tua berselimut, duduk mengetak. Duduk mengetak macam tu. Soalan Sayyidina Muhammad. Demam kurang. Jadi Sayyidina Ali kata, pakcik, soalan Sayyidina Muhammad, benda dunia nak makan apa? Pasal siapa tanya macam tu? Sebab zaman tu semua ahlul akhirat. Ahlul akhirat. Soalan Sayyidina Muhammad. Jadi kata orang tua tu, buah ada lima. Sedangkan di tengah sana Ali tu ada buah delima. Kalau bagi kat pakcik tu, boleh bagi tak kat sana Fatimah? Tak boleh bagi. Tapi oleh kerana dia faham tu minta, masalah Sayyidina Muhammad, dia bagi. Bagi-bagi sedih tak? Sedih. Jalan lemah semangat. Pelan jalan. Faham? Nampak? Boleh bayang orang lemah. Orang lemah semangat. Bila sampai-sampai di rumah, Sayyidina Fatimah dah depan pintu lah, duduk tunggu. Senyum ya. Sayyidina Ali kata, ya Allah, kesianlah kat bini aku. Sa'adah Sayyidina Muhammad. Dia ingat ada buah lima lah tu. Sa'adah Sayyidina Muhammad. Sayyidina Fatimah ceria sekali. Sayyidina Ali sangka, Sa'adah Sayyidina Muhammad, Sayyidina Fatimah ni, dia yakin dan percaya bahawa Sayyidina Ali berbalik buah lima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Sampai-sampai depan pintu, Sana Ali kata, tak ada buah delima. Ada tadi, beli tadi, tengah jalan. Sana Fatimah kata, tak payah abang, aku tahulah. Soalan Sana Fatimah. Allah, kata Sana Fatimah, aku tengok Allah ganti di akhirat esok. Aku tak makan apa. Allah setiap kat aku, Allah ganti kat aku hak dalam syurga esok. Ha, ni sebab semua para sahabat itu mereka awliya. Semua para sahabat tu awliya. Allah singkap hijab nampak ganti Allah akan bagi, yang Allah apa yang Allah akan bagi dalam syurga. Sama juga satu masa ketika mana Sayyidah Khadijah radhiyallahu taala anha, anak Nabi kita berapa orang? Cuba nasyid tengok. 1, 2, 3. Lepas ni ngaji pasti dulu ni. Tu boleh nasyid tu. Terima kasih kat guru pasti, you know. Soalan sebab. Antara anak-anak Nabi, satu orang namanya Abdullah. Abdullah ni ketika dia mati, dia mati di atas riba, Selina. Dia mati. Ketika dia mati tu, dia tak sempat menyusu. Soalan Sayyidina Muhammad. Tu menyebabkan Sayyidina Khadijah menangis. Sebab anak dia mati tak sempat menyusu. Menangis Sayyidina Khadijah. Nabi kata, tak apa, Allah ganti hal lebih baik dalam syurga. Tapi mak ni habaq pun macam tu, teriak juga. Nabi kata, Khadijah tak percaya ke? Allahumma salli ala Sayyidina. Kalau tak percaya, aku nak minta kepada Tuhan tunjuk dia sedang menyusu dalam syurga dengan bidadari syurga. Kata Sayyidina Khadijah, ya Rasulullah, kata Sayyidina Khadijah, percaya cuma hati seorang ibu. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey, Allah Subhanahu wa taala mendengar semua suara. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bahkan Tuhan ni bila kita berdoa, dia dengar kita berdoa soal Sayyidina Muhammad. Tuhan paling suka doa macam mana? Tuhan paling suka kalau kita berdoa merintih. Kalau kita pernah keluar tabligh, orang tabligh ni doa macam dia menangis. Soalan Sayyidina Muhammad. Tapi banyak kali waktu mula saya keluar, mula waktu budak-budak dulu, lepas menangis, lepas berdoa tu macam menangis. Tengok-tengok, mama menangis sungguh. Ha, macam tu. Kalau kita berdoa macam kita ni, dia susah kita nak menangis. Tapi kalau kita berdoa cara merintih, kita mungkin boleh menangis. Waktu mana saya pi umrah terakhir sebelum PKP, ada satu ulama Madinah, Syekh Adnan, dia jemput saya untuk menghadiri satu majlis zikir di kota Madinah. Jadi bila masuk zikir dengan depa tu, lepas tarekat Chishtiyah, bila masuk zikir dengan depa, waktu berdoa tu dia macam lampu samak-samak. Hak doa tu masalah Sayyidina Muhammad, dia doa macam nangis. Masalah Sayyidina Muhammad, bila lampu dibuka, tengok mata dia, tak nampak orang bila menangis. Dia mata dia tak ada mata dia kan. Tapi tengok mata dia, tak menangis. Dia tak menangis pun. Ha, tu Tuhan nak ceritanya, Tuhan suka kalau kita berdoa cara merintih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu Tuhan paling suka. Dia panggil ilhah. Makna kita mengulang-ulang doa, kita merintih. Bahkan doa ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang paling baik yang kita doa duk ulang-ulang. Ada orang dia kan, dia ada orang ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia berdoa dia ganti-ganti.
Semayang hak ni kali ni dia doa macam ni. Nanti dia doa macam ni pula. Dia hafal banyak doa. Doa ni yang paling Tuhan suka sekali masalah Sayyidina Muhammad, yang kita doa ulang-ulang tu lah. Daripada kita budak sampai kita tua, ulang hak tu lah. Dan hak kita ulang tu, hak tu lah ya Allah, ya Allah akan makbulkan hak kita minta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya doa saya yang paling saya tak tinggal, Allahumma ftah alaina futuhal arifin bihikmatika wanshur alaina min khazainir rahmatik wa dzakirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna bi rahmatika irhamar rahimin. Tuhan makbul. Daripada umur 13 mengaji mutalaah mahfuzah, masalah senama ustaz suruh mengapai dan jadi doa dalam sembahyang. Lepas daripada Allahumma filana, Allah maftah alaina futuhal arifin. Wahai Tuhan, tolong buka kat kami pembukaan orang-orang arifin. Kami nak kenal engkau Tuhan. Tolong buka hati kami sampai kami boleh kenal siapa engkau. Qala ya qadhi al hajat. Wahai Tuhan, Allah Subhanahu wa ta'ala Muhammad yang menerima semua hajat. Keperluan-keperluan kita, masalah Sayyidina Muhammad, jangan berhenti minta. Tuhan ni dia bagi, bukan lepas kita minta dia bagi. Tuhan tak bagi hak kita minta, Tuhan bagi hak dia nak. Allahumma salli ala sayyidina. Cumanya kalau dia nak bagi tu, kalau dia dah nak bagi, dia akan tuturkan kita berdoa. Mulut pi minta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mulut pi minta, berlaku jadi. Waktu tu kita kata isno, Allah Tuhan kabulah. Doa sekali makbulah. Sebenarnya dah tulisan di Lauh Mahfuz, terima. Bila Tuhan tulis di Lauh Mahfuz terima, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka Tuhan tuturkanlah mulut kita berdoa. Tu yang jadi bila kita minta-minta dapat. Doa ni benda had, tulisan had kata tak pun kita akan dapat. Tulisan hak kata tak pun kita akan dapat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pengalaman Datuk Dr. Harundin, dia buat pembedahan jantung ni sampai saluran jantung tu dah melekat lah, habis lah, kalau ikut tu habis lah, dia mati lah. Tapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia boleh lagi melangsungkan kehidupan walaupun macam itulah saluran jantung dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sebab permintaan. Ribu-ribu orang berdoa kat dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Maka Tuhan bagi dengan sebab doa, Allah kurnia. Sebab itu jangan putus asa berdoa. Assalamualaikum. Jangan putus asa berdoa. Taib. Walaupun tengok bergelimpangan orang mati depan kita, kalau kita nak hidup lagi minta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab setiap qada yang Tuhan nak jatuh kat kita, Nabi kata la yuradul qada illa biddu'a. Tak dapat ditepih, ditolak ketentuan Tuhan melainkan dengan doa. Kalau dalam qada Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kita tak dapat, tapi dengan sebab kita doa dapat. Dalam ilmu Allah, dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala, dalam ilmu Allah benda tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita nak kena, tapi dengan sebab kita doa Allah simpan. Sebab tu dalam kitab Majlis Tauhid, dia ada qada mu'allaq, dia panggil, ada panggil qada mubram. Hak kita baca ni qada mu'allaq, dia kait dengan doa. Benda tu nak jadilah dengan sebab kita doa, Allah simpan. Benda tu takkan jadi pada kita, dengan sebab doa dapat. Dia panggil, dia kait dengan doa. Sebab tu doa ni jangan putus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan kalau berdoa pula kena yakin Tuhan bagi. Tapi kalau kita berdoa kata-kata,
eh Tuhan nak bagi kah? Tak ada. Saya waktu pergi Mekah 1992 pergi buat haji. Kawan-kawan nak pergi Mekah ni dipesan oleh ketua rombongan kami, abang senior tu. Dia kata, doa tahun depan main pula. Doa tahun depan kita main pula. Saya tu masalah saya nak berhati fikir. Ish, tahun depan nak main pula. Tak kot. Berhati tu. Soalan saya nak main pula. Akhirnya bila kita tak mau, tak terkeluar nak kata, tahun depan semua tu pilih. Saya seorang tak pergi. Allah masalah Allah senang. Tu dengan Tuhan tu. Kalau tak mau, tak mau. Kalau nak aku bagikan. Lepas tu waktu kami mengaji dulu, Ustaz Nikmat tu, dia punya kuat, dia kata, Tuhan bagi lah. Dia bagi. Confirm tu cakap-cakap. Dapat. Allah masalah Allah senang. Tak ada Tuhan tak bagi. Dia bagi lah. Dia bagi. Dapat. Allah masalah Allah senang Muhammad. Ya mujibat da'wat, wahai Tuhan yang memperkenan semua doa-doa. Tuhan, kalau kita minta apa pun dia balas. Dia jawab. Dia kata, labbaika ya abdi, ya hambaku. Allahumma akhtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Labbaika ya abdi. Satu doa, satu ya. Labbaika ni jawapan yang paling lembut sekali, ganti dari na'am, ya. Kalau kata na'am tu tak lembut lagi. Labbaika tu Tuhan jawab doa kita. Labbaika ya abdi, ya hambaku. Sebab tu tak tahan hati bila pergi Mekah. Labbaika Allahumma labbaik, labbaika la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Masa apa kata labbaika? Labbaika Allahumma labbaik. Ya Allah, ya, ya, ya. Ni mai dah ni. Sebab panggil. No? Bila kita jalan daripada Jeddah kan nak pergi ke Mekah ataupun Madinah nak pergi ke Mekah, soalan saya nak, ni kita pakai kat tangan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Jawapan bagi ya kepada Tuhan. Tuhan panggil jemput kita pi, soalan saya nak Muhammad, kita pi. Ni stop jemputan ni. Tahu ni. Berapa tahun dah, 2 tahun dah stop jemputan, Tuhan tak jemput. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita harap jemputan ni akan ada balik insya-Allah. Covid ni tak lama insya-Allah. Dia akan habis biiznillah. Cuma sabar lah insya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Tapi kalau kita minta Allahumma fi lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna sighara, Allahumma fi li dhunubi wa li walidayya, minta Allah ampun, Allah kata labbaik ya abdi, labbaik ya abdi, dua kali. Seperti Allah duk tunggu ya kita minta ampun kat dia. Hal lain semua sekali, minta ampun dua kali Allah kata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya mujibad da'awat, wahai Tuhan yang memperkenan semua doa. Kita minta empat perkara. Tuhan ni passion dia. Dia kena minta, dia kena puja, dia kena puji, puja dah dulu. Ya musibab al-asbab, ya fatihal abwab, ya sami'al aswas, ya qadiyal hajas, ya mujibad da'was. Allahumma ja'alna minan najihin. Tuhan, jadikan kami di kalangan orang-orang yang berjaya dunia dan juga akhirat. Doa ni, kalau siapa-siapa nak berjaya, baca dalam sujud terakhir. Sahabat saya yang terima doa ni daripada guru dia, Masalah Sayyidina Muhammad, tak pernah setiap tahun periksa gagal. Lulus, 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 lulus. Sampai Tuhan pilih dia balik Malaysia, Tuhan angkat jadi imam. Masalah Sayyidina Muhammad. Jadi kalau jadi imam ni, insyaAllah lah, akhirat, untung lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jadi kalau kita nak berniaga dalam perniagaan, dalam pengajian, dalam kehidupan rumah tangga, kita niat ya baca doa ni dalam sujud yang terakhir. Jadi saya ambil doa ni daripada dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tanyalah, ish enta no. Sebab saya dalam hidup menilai mengaji, saya pernah gagal sekali. Daripada solat rendah dok dapat nombor semua okey-okey. Bismillahirrahmanirrahim. Nombor yang paling corot saya dapat waktu solat rendah nombor dapat nombor 4. Tu pun balik kena marah dengan mak lah. Tu tak dapat dah. Dapat 3 2 1 1 2 3 pusing kot tu lah. Saya gagal dalam hidup ni sekali, periksa. Yang pertama masalah Sayyidina Muhammad bukan sekali, dua. Sekali periksa SPM. Waktu saya ni saya ni Tuhan ajak. Dia ajak macam tu, benda yang saya saya kata dapat, tak dapat. Saya tu waktu SPM, saya dapat best student. Waktu trial tu dapat best student BM. Satu Matak Mahmud tu. Tu saya pandai jugalah bab-bab bahasa Malaysia tu, sudah tegur tu D kena jauh. Depa tak reti. D kalau dengan fi'il perbuatan kalau dekat. Di mana? Ha, di mana tu jauh lah. Ha, retilah juga. Jadi saya pula minat sastra. Jadi bila dah dapat best student ni, tak tahulah rasa macam mana kan. Lepas tu benda nak periksa, kata dapat ah, elok. Tuan-tuan dapat apa? Dapat cangkui. Dia 6 tu okey lagi. Bila cangkui tu, bila SPM masalah Sayyidina Muhammad BM cangkui, kredit saya apa dia panggil, aggregate saya, saya dapat 1. Zaman tu kami kira satu, kami tak kira A macam hari ni. Aggregate saya masalah Sayyidina Ahmad 1 SPM. Tapi oleh kerana masalah Sayyidina Ahmad BM cangkui, saya 7. Akhirnya saya kena ambil balik SPM. Kena ambil lain, kena ambil balik BM. Tuhan sajak saya. Dah hang kata, hang tengok hang dapat apa. Apa tu saya pun berhati-hati. Dalam hidup ni dikena spend. Kena simpan dia, bukan kita. Lepas tu balik berjalan, tengok-tengok tu saya SPM, jalan lemah lutut, lembek lutut. Orang lain balik syok, tidur sampai petang, lemah semangat. Kali kedua masalah saya nama di Azhar. Di Azhar ni susah. Ada orang kata pi Azhar tu ambil CG boleh lah. Ha, pi tak ambil tengok. Susah mengaji di Azhar masalah Sayyidina Muhammad. Tapi tahun satu, tapi Tuhan ni maha kaya, susah-susah pun saya lulus. Tahun satu saya lulus, tahun dua lulus. Jadi bila dah lulus-lulus tu, tahun dua, tahun tiga, tahun satu 14 subjek, tahun dua 14 subjek, lulus. Tahun tiga 7 subjek ya, takkan tak lulus. Soalan Sayyidina Muhammad. Ha, lepas-lepas tu pergi tengok tu sampai periksa. Dia tulis beribu beratus-ratus orang ambil periksa tu di Azhar. Dia pelekat di dinding tu. Ha, cari nama kita, cari nama kita, cari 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 cari, jumpa nama Soalan Sayyidina Muhammad. Muhammad Zul Asri bin Muhammad. Dia tak lihat Ramli, dia tak buh. Tengok-tengok dalam 7 dalam 8 subjek saya tak lulus 3. Tak lulus 3 ni berarti tak naik tahun. Soalan Sayyidina Muhammad. Makna apa? Waktu tu kata tahun depan setahun lagi aku nak balik. Macam confirm dulu. Tapi Tuhan ajak. Bila tengok-tengok 1 2 3 Allah tak lulus. Tengok banyak kali baca pun tak lulus juga. Dua harap lulus kot. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu
Balik Allah, balik rumah dua kali. Lemah jalan. Pasal apa? Sebab kena tunggu lagi duduk di masjid. Aku nak balik dah. Kena tunggu lagi di masjid. Pasal apa agak-agak? Nak kahwin dengan Zahman ni. Tu yang jadi tunggu tu. Tuhan tulis. Soalan senang. Jadi subhanallah, soalan senang Muhammad. Ha, Tuhan tulis. Ha, lepas-lepas tu, tahun depan tu, saya kena siap sedia untuk tiga subjek ya. Panjanglah setahun mengaji tiga subjek soalan Sayyidina Muhammad. Tapi Tuhan tu Maha Kaya. Dia bagi kita gagal sebab dia nak bagi kita berjaya. Masa saya kosong banyak. Tu saya ligam mengaji tu. Mengaji siang, malam, pagi, petang apa semua ni. Oh, Tuhan ni buat kerana tu tu. Masalah saya nak. Dan dapat benda-benda yang kawan-kawan saya tak dapat. Jadi ramai juga yang cerdik-cerdik lepas 4 tahun balik. Saya tu masalah Sayyidina Muhammad lajak sampai 6 tahun setengah tunggu Ustaz Zahman ni. Masalah Sayyidina Muhammad sambil-sambil duduk tangguk anak tambuk, duduk tangguk kat ofa tu. Masalah Sayyidina Muhammad tengok kitab, baca kitab, ada hikmah dia Tuhan ni. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, maka semua yang Tuhan tetap, semua yang dia bagi, semua betul, tak ada salah sikit pun. Takdir Tuhan tak pernah tak tepat. Semua kena. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi mintalah kejayaan di dunia dan mintalah kejayaan di akhirat. Jadi kita hanya akan berjaya bila mana kita patuh pada semua titah perintah dia. Jadi orang yang berjaya ialah orang yang berjaya meletakkan diri dia sebagai hamba Tuhan. Kalau dia tak boleh nak letak diri dia sebagai hamba Allah, dia gagal. Kita nak tak kita ni duduk atas landasan kita hamba Allah, InsyaAllah kita akan berjaya. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi insyaAllah, jadi doa ni saya ijazahkan. Semua dah ijazah dah. Cumanya untuk mentaukidkan, lepas kita mengaji, jadi sejarahkan amalan ni untuk menjadi amalan kita. Jadi baca dan sujud yang terakhir, tak kira sembahyang fardu, tak kira sembahyang sunat. InsyaAllah anak-anak kita yang nak ambil periksa, baca doa ni jadi amalan, dia akan berjaya insyaAllah dengan izin Allah. Sebab kita bergantung dengan Allah, kita tak bergantung dengan diri kita. Ya musabbibal asbab Allah, fatihal abwab Allah, sami'al aswad Allah, qadiyal hajat Allah, mujibah da'awat Allah. InsyaAllah kita akan berjaya. Amin ya Rabbal Alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Umar Qasidah Ya Qadil Kudah. Sidi Maraya, Sidi Maraya. Maik pegang tangan kiri, tak pegang tangan kanan. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وزرياته. صلى الله يا محبوبي ويا أملي يا حبيبا وحده يحنو ويشفع لي. سيدي مولاي محبوبي ويا أملي يا حبيبا وحده يحنو ويشفع لي. سيدي مولاي محبوبي ويا أملي يا حبيبا وحده يحلو ويشفع لي. يا ابن عبد الله روحي فيك والهة والجوى قد بات في
قلبي وفي مقلي يا ابن عبد الله روحي فيك والهة والجوى قد بات في قلبي وفي مقلي سيدي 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 مولاي محبوبي ويا أملي يا حبيبا وحده يحنو ويشفع لي سيدي مولاي يا أملي يا حبيبا وحده يحنو ويشفع لي حبك المشغول في صدري أتيه به خير ما قدمت من فعلي ومن عملي حبك المشغول في صدري أتيه به خير ما قدمت من فعلي ومن عملي سيدي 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 مولاي محبوبي ويا يا أملي يا حبيبا وحده ويشفع لي سيدي مولاي محبوبي ويا أملي يا حبيبا وحده يحلو ويشفع لي بعد حب الله أنت الحب أنكشه في سنايا القلب يا ريحانة الرسل بعد حب الله أنت الحب أنكشه في سنايا القلب يا ريحانة الرسل سيدي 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 مولاي محبوبي ويا أملي يا حبيبا وحده يحلو ويشفع لي سيدي مولاي محبوبي ويا أملي يا حبيبا وحده يحلو ويشفع لي ليتني ألقاك يوم العرض مبتسما وأوافي كفك البيضاء بالقبل ليتني ألقاك يوم العرض مبتسما وأوافي كفك البيضاء بالقبل سيدي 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 مولاي ويا أملي يا حبيبا وحده يحلو ويشفع لي سيدي مولاي محبوبي ويا أملي يا حبيبا يحلو ويشفع لي يا ابن عبد الله روحي فيك والهة والجوى قد بات في قلبي وفي مقلي يا ابن عبد الله روحي فيك والهة والجوى قد بات في قلبي وفي مقلي سيدي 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 مولاي محبوبي ويا يا أملي يا حبيبا ويحلو ويشفع لي سيدي مولاي محبوبي ويا أملي
يا حبيبا وحده يحلو ويشفعني. حبك المشغول في صدري أتيه به، خير ما قدمت من فعلي ومن عملي. حبك المشغول في صدري أتيه به، خير ما قدمت من فعلي ومن عملي. سيدي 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 مولاي محبوبي ويا أملي، يا حبيبا وحده يحلو ويشفعني. سيدي مولاي محبوبي ويا أملي، ويشفعني. بعد حب الله أنت الحب أنكشه، في سنايا القلب يا ريحانة الرسل. بعد حب الله أنت الحب أنكشه، في سنايا القلب يا ريحانة الرسل. سيدي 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 مولاي محبوبي ويا أملي، يا حبيبا وحده يحلو ويشفعني. سيدي مولاي محبوبي ويا يا أملي، يا حبيبا ويشفعني. ليتني ألقاك يوم العرض مبتسما، وأوافي كفك البيضاء بالقبل. ليتني ألقاك يوم العرض مبتسما، وأوافي كفك البيضاء بالقبل. سيدي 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 مولاي محبوبي ويا أملي، يا حبيبا وحده يحلو ويشفعني. سيدي مولاي محبوبي ويا يا أملي، يا حبيبا وحده ويشفعني. حبك المشغول في صدري أتيه به، خير ما قدمت من فعلي ومن عملي. حبك المشغول، kecintaanku kepada engkau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sibuk dalam dadaku. Atihu bihi, atih ni maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita tak tahu keluar, faham tak? Tak tahu nak cerita macam mana kasih pada Rasulullah. Terbenam dalam cinta tu bana atihu bihi. Tak tahu cari mana, tak tahu. Gitu. Inilah sebaik-baik yang aku persembahkan kepada engkau, pada wahai Rasulullah. Khairu ma qaddamtu min fa'li wa min amali. Inilah yang aku persembahkan kepada engkau, iaitu cintaku kepada engkau. Ba'da hubbillah, selepas cinta aku kepada Allah, antal hubbu, engkaulah kecintaanku yang kuukirkan engkau dalam diriku. Fi sanayal qalbi, di celah-celahan hatiku. Ya raihatan, ya raihanatan rusuli, wahai haruman rasul-rasul alaihimussalatu wassalam. Jadi Nabi kita ni, dia raihanatul rusul, dia ialah wangian rasul-rasul alaihimussalatu wassalam. Laitani alqaka, haramlah aku dapat jumpa engkau.
yaumal ardi, pada hari dibangkitkan nanti, mubtasima, dalam keadaan engkau senyum kepada kami. Jadi macam mana Nabi senyum kepada Allah? Wa uwafi kafakal bayda, dan aku akan menyambut tangan engkau, tapak tangan engkau yang putih, bil qubali, dengan ciuman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Belajar kita pada pagi ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang pertamanya, Datuk Muhammad Khaizir Fahmi bin Khalid, Kampung Warisan, Kondo, Jalan Jelatik, Kuala Lumpur. Terima kasih Datuk, jazakumullah khair. Masyidah Muhammad Kuala Kedah, family Nur Aini dan Nur Asiyah. Sarifah Rahmah bin Syed Hamid, suami dan seluruh keluarga Kuantan. Fauzilah keluarga Kulim. Nur Aisyah Ali Muhammad, Sungai Tani. Nur Halinda Husin dan keluarga Taman Datuk Senu, Kuala Lumpur. Puan Zainab Daud, keluarga dan keluarga Selangor. Syasidah Husin, keluarga Taiping. Salmah Ismail, keluarga Selangor. Dina Azina Ibrahim, Langkawi. Hamba Allah, keluarga Kelantan. Muhammad Tajuddin, Rosita, Izzuddin, Aizat, Mas Izzati, Aizan, Nurul Mas, Taman Soga Batu Pahat. Kak Rodas, keluarga Jatuk, Jalan Datuk Kumbang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arwah Haji Abdul Latif dan keluarga Biduk Singapura. Awah arwah Haji Sulaiman bin Ahmad Saleh dan keluarga Gelang Baru Singapura. Mastura Abdul Latif Johor Baru. Auzir Muhammad Yaakob. Arwah Nuliah pinggir TTDI KL. Rahmah Zalizan dan anak-anak dan juga keluarga Tasik Lugong Pulau Pinang. Saiful Azrin dan Liza Yusof Sri Manjung. Azida Abdul Muiz dan juga keluarga Taman Kinrara Pucung, Selangor. Muhammad Amiruddin dan keluarga Alok Stang. Nur Aini dan Zuhairi keluarga Pasir Mas. Hamba Allah Dungun Terengganu. Muhammad Khairi, Muhammad Akmal, Aiman dan Siti Nur Hayati, Gelempak Shah Alam. Seterusnya Azhar Azizah Mukhtar Tobiah 27, Muhammad Satria Budiman, keluarga Kajang Selangor. Muhammad Akmal dan Nur Aina Sazlin Shah Alam. Cik Sum, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Kulim. Sharifah, Rodiah dan Al-Jufri dan anak-anak Sabah. Nur Zayani, keluarga Kota Baru. Halimatun Rahman serta suami. Abdul Sani dan anak-anak Bandar Seri Permaisuri Ceras. Mr. Lengging, Negeri Sembilan. Ishaq Abdullah dan Saidah Husin, Batu Pahat. Hamba Allah Kemaman. Hamidah dan Abidin, Seri Kembangan Selangor. Mama Helmi dan keluarga Kuala Kangsa Perak. Nur Wahida dan suami, Kampung Cegar Pendang. Hajah Rohaya dan keluarga Batu Sembilan Ceras. Sarifah Kuantan Pahang. Nur Haida Ibrahim dan keluarga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Putrajaya. Danish Kona Bagan Ajam Batawas. Arwah Haji Akbar binti Haji bin Haji Adam Puak Kelang. Hamba Allah keluarga Selayang. Ahmad Fauzi IJN College KL. Hajah Zubaidah Haji Yaakob, Mazlina Azmi dan Azizul Rashid Kulim. Hamba Allah Terengganu. Arwah Cik Abdul Aziz, Arwah Fatimah Abu Hassan, Kota Baru Kelantan. Norimah keluarga Melaka. Muhammad Razi Husin dan Nur Fazilah dan anak-anak Pucung. Amran Niza Haziq Farah Amni dan Iris Pasir Mas. Nur Syah dan Muhammad Sobri Teluk Ayat Tawak Seberang Perai. Siti Aisyah Muhammad Titi di Aisyah Shah Alam. Saiful Rizal bin Rami Sungai Tani. Marina Mamakno Taman Mata KL. Khairun Hafizan Taman Surian Mantin Negeri Sembilan. Mazni dan keluarga Melaka. Haji Abdul Latif Kuala Lumpur. Siti Fatimah Omar dan suami dan keluarga Taman Mahiran Jitra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Zainun binti Jos Filda Lengga Moa Johor. Rafahiyah dan anak-anak Ustazah Masyitah dan keluarga Pendang.
Nur Mashila Mansur dan anak-anak, Muhammad Faris, Nur Fatihah, Seksyen 24 Shah Alam, Rosli sekeluarga, Hazliza Hazim Port Dixon, Negeri Sembilan, Salam Allah Sina Muhammad, Mama Azhar bin Mak Yusuf, Ipoh, hamba Allah Desa Bayan, Desa Bayan, Bayan Lepas, hamba Allah Lahad Datu Sabah, Hasni bin Abdul Hamid Bandar Baru Bangi, Muhammad Afiq bin Roslan, Salam Sina Muhammad, minta doa disembuhkan daripada penyakit COVID. Amin. Ahmad SPPK Segambut, Sabiah binti Rapah keluarga Selangor, hamba Allah Kangan Perlis, Siti Aminah Jengka Pahang, Masturat Melati Johor Baru, hamba Allah keluarga Serendah Selangor, Muhammad Nur Syazwan, isteri Nadia Balqis, Allahumma serta anak-anak daripada Perumahan Polis Taman Kiara Kelantan, Hajah Syaridah dan keluarga Ampang Selangor, Norazura Alis keluarga Putrajaya, Muhammad Fuzail, Muhammad Syabil, Muhammad Wazir, Haslin Abu Hurairah, Salah Sina Muhammad, seterusnya Nur Hasina Hashim Semabuk Melaka, Mas Zahanim Ayub Kedah, Amirah Fatimah Abdul Nasir Bagan Ajam, Puan Siti Zubaidah bin Nikdin, suami anak-anak Yan Kedah, hamba Allah Kota Baru, Salah Sina Muhammad, minta Allah sembuhkan daripada COVID. Amin. Seterusnya arwah Tok Ki Manaf bin Arifin, Tok Kamariah, arwah Ki Putih Abdullah, arwah Nenek Putih binti Cik Noh, arwah Makcik Salina binti Putih, Nik Dahna bin Megat, suami dan anak-anak Jitra, Zunaidah Yahya sekeluarga Subang Bangi Selangor, Muhammad Syahir, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Ulu Langat Selangor, Izahar Ibrahim dan Hamiza Ibrahim, Muhammad Yusuf, Rosbi, Zahidah, Nur Ashikin, Muhammad Afiq, Omar Arsyad, Sungai Petani, Nur Ain Haniza sekeluarga Subang Bistari, Nur Hidayah Cik Ismail Seberang Jaya Pulau Pinang, Nur Hidayah binti Cik Ismail, Haji Rosli Ibrahim dan Haji Aminah Abu Bakar Tikam Batu, Nur Fazlin bin Muhammad Razali Kampung Durian Mas Mani Terengganu, Nur Saidah Saiful Auni Adenin, Nur Arfa Syakir Syamil Mantin Negeri Sembilan, Muhammad Hamka bin Haironi dan keluarga Bagan Datuk, Aminah Syed Ahmad Al-Haddad keluarga Melaka, Siti keluarga Desa Pandan, Narita Abdul Latif, Muhammad Yahya Ismail, Zarif Taman Tasik Gelugok Pulau Pinang, Nazura binti Abdul Latif keluarga Bandar Tasik Mutiara, Azizah binti Hassan Jengka Pahang, Muhammad Wazir Rahmat Shah Alam, Muhammad Wazir Nur Sakinah binti Muhammad Fadhil keluarga Tapah Perak, Haji Fadil bin Haji bin Hajbin dan Haji Zainab keluarga Alor Setak Kedah, Haji Cik Anafi dan Haji Hasnah keluarga Air Hitam Kedah, Asmawati binti Saleh keluarga Saleh Sina Muhammad Sungai Petani Kedah, dan Norimah keluarga Melaka sepenuh pengkhataman hafalan Quran Humairah dan pemergian Allahyarham Maimun Baba Jumaat yang ketujuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nabbir qulubana hidayatin. Allahumma nabbir qulubana hidayatin. Allahumma nabbir qulubana tamana wa tafrudu bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma ikhtimna bi husnil khatimah wa la takhtim 'alaina bi su'il khatimah. Allahumma yassir wa la tu'sir rabbana tamin bil khair. Allahumma yassir wa la tu'sir rabbana tamin bil khair. Allahumma yassir wa la tu'sir rabbana tamin bil khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanallahi wa bihamdihi.